Allah Maha Hidup. Wajib bagi Allah mempunyai sifat Maha Hidup Hayah. Sifat ini yang membenarkan bahawa Allah mempunyai sifat ilmu, kudrah, iradah, sama, basar dan kalam. Hidup di sini terdapat pada zatnya dan tidak disertai ruh seperti makhluk. Lawan dari sifat ini adalah maut, mati. Rasa kantuk dan tidur tidak akan menyentuh Allah. Begitu pula dengan kerusakan maupun kematian. Adapun dalil atas ketetapan bahawa Allah wajib mempunyai sifat hayah adalah wujud alam semesta ini. Jelasnya apabila Allah tidak mempunyai sifat hayah, maka Allah pasti bersifat maut. Dan jika Allah mempunyai sifat tersebut, maka Allah tidak akan kuasa, tidak akan menghendaki dan tidak mengetahui. Sedangkan tidak adanya Allah akan tetapi mempunyai sifat kudrah, iradah dan ilmu adalah muhal, tidak mungkin. Dan jika demikian, niscaya tidak akan wujud sesuatu dari alam ini serta tidak sesuai dengan kenyataan yang ada. Sifat ini sama sekali tidak ada persambungannya, hanya saja sifat hayah. Keberadaannya merupakan syarat logis di dalam menetapkan sifat-sifat ma'ani. Maksudnya, dari wujudnya sifat ini menjadi kepastian akan wujudnya sifat-sifat ma'ani. Dan dari tidak adanya sifat ini, maka akan menjadi kepastian tidak adanya sifat-sifat ma'ani. Jika dipandang dari segi bahawa Allah wajib mempunyai sifat hayah, maka mustahil bila Allah mempunyai sifat lawan dari sifat tersebut, iaitu mati. Allah Maha mendengar dan melihat. Wajib bagi Allah mempunyai sifat sama' dan basar, Maha melihat dan Maha mendengar dan melihat. Kedua sifat ini adalah sifat yang dahulu dan yang menetap pada zat Allah. Dengan kedua sifat ini, maka akan menjadi jelas terbuka semua yang wujud, baik berbentuk zat, berupa suara, warna dan lain sebagainya. Adapun ta'alluq sifat sama' dan basar dengan perkara yang didengar, dilihat adalah merupakan hubungan terbuka, seperti ta'alluqnya sifat ilmu dengan yang diketahui. Oleh kerana itu, wajib bagi kita mengetahui bahawa perkara yang didengar bukanlah merupakan suatu penemuan yang dicapai dengan penglihatan, dan bahawa penemuan yang dicapai dengan penglihatan dan bahawa yang dicapai dengan melalui pendengaran atau penglihatan bukanlah merupakan suatu penemuan yang dicapai dengan ilmu. Jadi setiap penemuan yang tiga tersebut mempunyai hakikat sendiri-sendiri yang mana pengertiannya wajib diserahkan kepada Allah. Penemuan tersebut bukanlah seperti apa yang kita lihat, di mana penglihatan sebab melihat dapat memberi suatu kejelasan di atas ilmu. Bahkan seluruh sifat Allah itu utuh, sempurna, tidak mungkin ada kesamaan, tambahan, kekurangan dan lain sebagainya. Oleh kerana itu, Allah tidak akan samar pendengarannya dari segala yang wujud, sekalipun sangat halus dan lembut. Pendengarannya tidak mengenal batas dan penglihatannya pun tidak mengenal kegelapan. Perlu dimengerti bahawa pendengaran Allah bukanlah menggunakan perantara lubang atau daun telinga. Begitu pula Allah melihat tidaklah melalui biji atau pelupuk mata. Sebagaimana Allah mengerti tanpa menggunakan hati dan menyiksa dengan tidak menggunakan anggota tubuh, menciptakan dengan tidak menggunakan peralatan, karena sifat-sifat Allah tidak menyerupai dengan sifat-sifat makhluk, seperti zatnya tidak menyerupai zat makhluk. Ketahuilah bahawa sifat sama' dan basar mempunyai tiga ta'alluq hubungan, iaitu satu, hubungan yang bersifat
pelaksanaan yang dahulu, yaitu hubungan sifat sama dan basar dengan zat dan sifat Allah. Kedua, hubungan yang bersifat perencanaan yang dahulu, yaitu hubungan sifat sama dan basar dengan kita sebelum kita ada. Tiga, hubungan yang bersifat pelaksanaan yang baru, iaitu hubungan sifat sama dan basar dengan kita setelah kita ada. Jadi hubungan sama dan basar hanyalah satu, sedangkan sifat adalah banyak, dan hakikat sama serta basar pun berbeza-beza. Adapun lawan dari sifat sama dan basar adalah sifat tuli dan buta. Dengan dalil tetapnya sifat sama dan basar bagi Allah, iaitu dapat didengar, dan semua ini terkandung dalam firman-Nya, wa huwas samiul basir, wa huwas samiul basir. Asy-Syura ayat 11. Wallahu basirum bima ta'malun. Al-Hujurat ayat 18. Irba'u ala anfusikum fid du'a fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innakum tad'una sami'an qariban mujiba. Sayangilah diri kalian terhadap doa, karena sesungguhnya kalian tidak berdoa kepada Tuhan yang tuli dan tidak samar. Sesungguhnya kalian berdoa kepada yang maha mendengar dan dekat lagi maha mengabulkan. Dan yang dimaksud dengan kata-kata sayangilah diri kalian ialah jangan mengeraskan suara di dalam berdoa. Sesungguhnya para ulama telah bersepakat bahawa Allah adalah maha mendengar lagi maha melihat, dan apabila tidak mempunyai sifat sama dan besar, niscaya Allah akan mempunyai sifat tuli dan buta. Akan tetapi sifat Allah yang seperti itu adalah salah besar, karena keduanya adalah sifat-sifat kekurangan, sedangkan kekurangan bagi Allah adalah muhal dan batal pula sesuatu yang menyebabkan Allah mempunyai sifat kekurangan itu. Jadi jelaslah baginya mempunyai sifat sama dan basar.